Korang pernah dengar tak pasal keloid? Keloid merupakan parut yang timbul selepas terjadi luka, terutamanya di kawasan bertulang ataupun bony prominence. Keloid ni biasanya terjadi di bahagian telinga, bahu, dada dan juga sendi. Jadi, apa rawatan yang sesuai untuk masalah keloid ni? Elakkan pembedahan parut, cukup dengan injection untuk kecilkan parut keloid. Selain injection, rawatan dengan menggunakan laser juga boleh untuk keloid. Tapi sebelum tu, korang kena jumpa doktor dulu dan dapatkan nasihat daripada doktor dulu untuk tahu rawatan mana yang sesuai untuk masalah korang.